pasillo e prendi quella. Dopo pasillo, dopo pasillo e prendi. Sì, eh? Depan lagi, Muzaffar, depan lagi. Bila bolong. Giram, giram. Baik dah, try dah. Cantik, Mat. Eh, keeper bagus, keeper ni bagus. Jangan bagi apa. Jangan bagi apa ni. Luang lah. Depan dia tentu. Yes, man. Good. Hold up. Yes. Belakang, luar. Belakang, belakang, belakang. Yes. Adi, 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 Adi. Ambil Muslim. Kamu Muslim. Hujung, hujung Muslim.
Pujuk, pujuk bola, pujuk bola. Tengok timing betul-betul mesti. Come on. Allahu Akbar. Adam! Patut bola! Patut bagi Adam. Aku tak jauh. Ada belakang. Tadi skor dia ada, ada, Adam. Adam, Adam, Adam. Bola. Yeah. Ada buka tepi, Adam. Oh no. Jangan stop, bola jangan stop. Jangan stop. Oh, apa jangan stop. Datuk ni. Okey, go. Ada, ah, ah, ada. Saya tunggu tunggu tunggu. Depan depan depan. Ada depan. Depan. Jangan di luar. Jangan gol. Jangan gol. Tapi ada kicking orang siapa ni ya? Confident lah. Ha, senang. Senang nak aja. Ya, kata player tak ni ah. Tak bagi player. Hmm. Biar, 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 biar. Masih banyak dua orang, Dan. Tepi, tepi. Jangan lepas, Dan. Wah, cantik, cantik. Cantik.
Oh, boh dia kan. Iman bagus lah. Macam tu lah beranak lain kali. Anak main bola power. Oh, eh. Hey, tengok Adik. Lepas. Berseri, bola berseri. Cantik ah. Pergi dia. Yes, dah. Okay, lepas. Gini. Okay. Bola Adam. Cantik Mat, jolok ya Mat. Tidak kaki. Woi. Oh, jauh apa mia, woi. Yes. Jangan bagi shooting, blok. Ah, okay, good. Woi, apa mia jauh bagi semangat tu. Woi, tu hujung pokok. Dengan siapa tu? Dengan Iman. Pergi dah. Tunjuklah sikit apa yang kamu ada, Adam. Tunjuklah sikit apa ada. Tarik, Adam. Aduh, bola tu. Kiri, pama. Patut, Adam, patut. Adil. Widat. La ilaha illallah. Kaki naik kepala dia. Jangan bagi dia sebiji pun. Cantik dah. Ada nombor 6 dalam. Hei, Pak Sejam. Nanti tak apa. Hei, Abang Mi. Dia pun bagi dia pun. Nanti lah. Wah, mana?
Mak senyum mana tu? Amboi, main. Cantik lah, nak. Cantik lah. Open, open. Oh, bola, bola, dapat, dapat. Nampak meh. Dang! Dang, ini dah. Eh. Pun bagi ya pun. Min, so dia pun makan cloud night sikit, Min. Tenaga tak ada, kan? Kami repeat lah.